nak bincang lagi kerana kita belum ada arahan daripada peringkat pusat sama ada Wafakat Nasional ini hanya kekal antara UMNO dan PAS sahaja ke, ataupun apabila dah ada penerimaan ahli baru dalam Wafakat MN Plus ini. Saya sendiri sebagai pengurusi penyelaras DUN Pulai Sebatang Pontian, jadi di tempat Datuk kan Pontian eh, jadi saya Pulai Sebatang Datuk Penuh kan, jadi dan yang kedua Dr. Karim Nur Rahman dia sebagai pengurusi penyelaras DUN Pekan Denas bawah Tanjung Piai. Selain daripada itu, kita sedang dalam progres bagaimana yang dimaklumkan untuk dalam masa yang terdekat itu kan, pelantikan. Firman,